Perkauman melemahkan hubungan sosial antara kaum apabila individu dinilai berdasarkan latar belakang etnik dan bukan nilai kemanusiaan. Sikap ini melahirkan prasangka dan stereotip negatif yang menyebabkan hubungan antara kaum menjadi renggang. Selain itu, pergaulan yang terhad dalam kelompok kaum masing-masing mengurangkan kefahaman terhadap Budaya dan sensitiviti kaum lain sekaligus menjejaskan toleransi dan kepercayaan. <tuh> Keadaan ini mudah mencetuskan salah faham serta konflik lalu menghalang usaha membina perpaduan nasional. Bagaimanakah perkauman menjejaskan pembangunan ekonomi negara? Perkauman memberi kesan negatif apabila peluang ekonomi tidak lagi diberikan berdasarkan merit di sebaliknya dipengaruhi oleh faktor lain. Diskriminasi dalam pekerjaan, pendidikan dan keusahawanan menyebabkan pembaziran bakat serta model insan yang berpotensi menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi. Selain itu, persekitaran kerja yang dipenuhi sikap prejudis akan melemahkan kerjasama antara kaum seterusnya menurunkan produktiviti dan inovasi organisasi keadaan ini menjejaskan daya saing negara dalam ekonomi global di samping itu ketegangan perkauman turut mengurangkan keyakinan pelabur kerana ia mewujudkan ketidakstabilan sosial akibat akibatnya pertumbuhan ekonomi menjadi perlahan dan jurang sosioekonomi semakin melebar hal ini disebabkan oleh pelabur pelabur asing takut untuk melabur ke negara kita kerana tidak yakin sebab ekonomi kita terjejas bagi slide yang seterusnya perkauman ini memberi kesan yang serius terhadap kepercayaan rakyat terhadap institusi dan sistem negara Apabila institusi seperti kerajaan, sistem perundangan dan pentadbiran awam dilihat tidak berlaku adil serta dipengaruhi oleh faktor kaum, keyakinan rakyat akan terhakis. Rakyat yang berasa dipinggirkan akan hilang kepercayaan terhadap keadilan, uh, undang-undang dan proses demokrasi. Lebih membimbangkan, keadaan ini mendorong rakyat untuk lebih setia kepada kelompok etnik masing-masing berbanding negara sekaligus melemahkan semangat nasionalisme dan perpaduan negara. Bagi slide yang seterusnya iaitu perkoman menghalang pembangunan negara. E, perkoman ini menjadi penghalang utama kepada pembangunan negara. Ketegangan kaum boleh menjejaskan kestabilan sosial dan mengurangkan keyakinan pelabur tempatan serta asing. Dalam masa yang sama, potensi rakyat tidak dimanfaatkan sepenuhnya apabila peluang pendidikan dan pekerjaan dipengaruhi oleh faktor kaum Akibatnya, pembangunan negara menjadi perlahan Kos sosial meningkat dan matlamat pembangunan mempan sukar dicapai Assalamualaikum dan salam sejahtera Nama saya Muhammad Izdian saya akan membentangkan mengenai pengukuhan pendekatan etika keadilan sebagai pendekatan falsafah untuk mengatasi isu perkawaman. Pendekatan etika keadilan menekankan layanan yang adil dan saksama kepada semua individu tanpa mengira kaum atau latar belakang. Namun, untuk memastikan pendekatan ini berkesan, ia perlu diperkuku melalui berbagai usaha dalam masyarakat Pertama, pendekatan etika keadilan boleh diperkuku melalui dasar kerajaan yang tidak berat sebenar Dasar kerajaan yang adil memastikan peluang pendidikan, pekerjaan dan perkhidmatan sosial diagihkan secara saksama Langkah ini mampu mengatasi ketidakpuasaan antara kaum dan meningkatkan kepercayaan rakyat terhadap sistem negara. Kedua, pendekatan ini perlu diperkuku melalui amalan individu dalam kehidupan seharian. Individu haruslah bersikap adil dalam interaksi sosial seperti memberi peluang yang sama dan menghormati hak orang lain. Amalan ini mampu membentuk hubungan sosial yang harmoni dan saling menghormati Selain itu, pengukuran peningkatan etika keadilan juga melibatkan peranan media masa Media masa mampu meningkatkan kesedaran masyarakat tentang kepentingan keadilan dalam kehidupan bersama Melalui penyampaian yang seimbang, media masa mampu membentuk pemikiran masyarakat yang lebih matang dan inklusif. Lain sekali, pendekatan etika keadilan boleh dipengkuku dengan memberi peluang kepada masyarakat untuk terlibat dalam pembuatan keputusan. Penglibatan ini memastikan suara semua pihak didengar secara adil. Seterusnya, menghasilkan keputusan yang lebih seimbang dan diterima oleh semua masyarakat. Kesimpulannya, pengukuhan pendekatan etika keadilan melalui dasar kerajaan, amanan individu, peranan media masa dan penglibatan masyarakat dalam membuat keputusan amat penting bagi mengatasi isu perkauman dan mewujudkan masyarakat yang harmoni. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya Muhammad Safwan bin Anas Nombor matrix bi 25160577 Saya dari HC13 uh, Saya akan membentangkan pada hari ini tentang pendekatan kemanusiaan First, pengiktir pengiktirapan maruah insan sejagat Setiap individu dilihat sebagai manusia yang mempunyai nilai dan maruah yang sama tanpa mengira kaum agama atau latar belakang budaya. Seterusnya, prinsip keadilan dan kesamaan uh, Etika kemanusiaan menekankan keadilan sosial di mana peluang pendidikan, ekonomi dan perkhidmatan awam harus dijaga antara satu sama lain agar tidak berlakunya pecahan kaum Seterusnya, empati dan keper, keprihatinan antara kaum Maksudnya di sini empati dan keprihatinan antara kaum ini dorong menjaga satu sama lain agar perpecahan kaum tidak terjadi. Ha, itu maksudnya ke ke apa? Ha, ke, ke kerjasamaan antara satu sama lain agar tidak terjadi perpecahan antara kaum. Seterusnya, dialog dan komunikasi beretika. Dialog berkomunikasi ber, ber, etika ni Dia macam kita bercakap antara satu sama lain Antara kaum tu kita bercakap sopan santun lah ha, Kita bercakap sopan santun antara satu sama lain agar, agar kesatuan kaum tu terjaga Dan keharmonian kaum pun terjaga ha, Seterusnya tanggungjawab moral bersama Last tanggungjawab moral bersama ni Setiap anggota masyarakat mempunyai tanggungjawab etika Untuk menjaga keamanan antara satu sama lain Antara kaum-kaum Dia macam Dia contohnya yang menjaga sikap lah antara satu sama lain Agar tidak terjadinya Perpecahan kaum ataupun uh, Persengketek persengke, per ah, Perpecahan kaum lah nah, Maksudnya begitu ya, agar tidak jadi perpecah belahan antara kaum satu sama lain. Okey, itu sahaja dari pembentangan saya. Sekian terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bagi bahagian saya, saya akan membentangkan isi ketujuh iaitu pendekatan dialog antara budaya sebagai salah satu cara untuk mengatasi isu perkauman dan membina kesejahteraan masyarakat di Malaysia. Dialog antara budaya merujuk kepada proses komunikasi dan interaksi antara kaum yang bertujuan membina persepahaman dan kepercayaan. Pendekatan ini penting kerana ia membantu mengurangkan prejudis, stereotip serta salah faham yang sering menjadi punca konflik dalam masyarakat majmuk seperti Malaysia. Tiga prinsip utama iaitu ta'aruf, saling mengenali latar belakang budaya, dan cara hidup kaum lain. Kedua, tafahum iaitu saling memahami dan menghormati sensitiviti kaum lain tanpa menjejaskan identiti sendiri. Ketiga, taayus iaitu hidup bersama secara aman dan harmoni dengan menjadikan perbezaan sebagai kekuatan bersama. Peranan bahasa dan media sosial pula keberkesanan dialog antara budaya sangat bergantung kepada penggunaan bahasa yang santun dan beretika. Bahasa yang sopan mampu meredakan konflik manakala bahasa kasar dan provokatif terutama di, terutamanya di media sosial boleh mencetuskan ketegangan kamu. Oleh itu, etika mendengar peng, penggunaan bahasa inklusif dan sikap saling menghormati amat penting dalam memastikan dialog berjalan secara berkesan. Kesimpulannya. Pendekatan dialog antara budaya merupakan mekanisme penting dalam memperkukuhkan perpaduan nasional. Dengan mengamalkan prinsip ta'aruf, tafahum dan ta'ayush serta menjaga kesantunan bahasa, masyarakat Malaysia mampu hidup dengan lebih harmoni dan sejahtera. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera, saya Muhammad Ehman Hakimi bin Ramlan, nombor matrik BG25110047. Hari ini saya akan membentangkan tentang pendekatan etika, empati dan toleransi. Malaysia merupakan negara berbilang kaum, agama dan budaya. Kepelbagaian ini adalah kekuatan, tetapi ia juga boleh menjadi cabaran terutama di media sosial di mana provokasi kecil dapat mencetuskan sebuah konflik. <tuh> Untuk mengatasi cabaran ini, dua nilai utama per perlu diamalkan iaitu empati dan toleransi. Empati bermaksud memahami dan merasai perasaan orang lain. Dengan empati kita dapat kita dapat berhati-hati dalam tutur kata dan tindakan. Sekaligus ia juga mengurangkan prejudice dan stereotype. Bagi toleransi pula, ia bagi toleransi pula ialah kesediaan menerima perbezaan tanpa prasangka. Ianya bukan sekadar menerima kewujudan kaum lain tetapi menghormati hak kepercayaan dan cara hidup mereka. Ini merupakan asas kepada perpaduan dalam Malaysia Madani. Dan hanya dengan toleransi yang ikhlas, barulah keharmonian dapat dicapai. Nilai empati dan toleransi ini perlu ditanam sejak di sekolah dan universiti melalui kurikulum serta aktiviti bersama. Media sosial juga boleh dijadikan alat perpaduan jika digunakan dengan penuh tanggungjawab Terutama dengan kesantunan bahasa ketika berdialog antara budaya Kesimpulannya, empati dan toleransi adalah asas kesejahteraan masyarakat Jika rakyat Malaysia benar-benar mengamalkan nilai, nilai ini Negara kita akan kekal aman, stabil dan makmur untuk generasi akan datang Sekian terima kasih, itu sahaja daripada saya Assalamualaikum. Faktor perkauman yang merencatkan kesejahteraan nasional antaranya adalah pembaziran modal insan dan kehilangan meritokrasi. Diskriminasi kaum menyebabkan kegagalan meritokrasi. Negara akan mengalami kerugian produktiviti apabila bakat terbaik tidak diletakkan di posisi yang tepat. Seterusnya, hakisan kepercayaan. Perkauman membina prejudis yang meningkatkan kos geseran, yaitu transaksi lambat dan mahal dalam interaksi sosial dan ekonomi. Selepas itu, Kos melepas akan tinggi, dana awam akan terbazir untuk pengurusan konflik dan keselamatan domestik berbanding pembangunan sektor produktif. Ter terakhir ada trauma psikologi mewujudkan perasaan terasing dan tekanan mental bagi kelompok terpinggi yang mengurangkan indeks kebahagiaan bersih nasional. Seterusnya yang kelima ialah sekatan inovasi yang buat perkawaman menghalang pertukaran idea kreatif antara budaya yang menyebabkan kemandulan intelektual negara. Seterusnya, pelaburan akan terjejas. Ketidakstabilan sosial akibat isu perkawaman menakutkan pelabur asing iaitu FDI yang akan menyejaskan peluang pekerjaan dan pertumbuhan ekonomi. Yang seterusnya pula adalah dasar tidak rasional. Politik kaum melahirkan polisi populis jangka pendek yang meng perbaikan pembaharuan struktur negara yang lebih kritikal. Yang seterusnya pula adalah jurang pendidikan. Sistem pendidikan yang terasing akan menghalang pembentukan empati dan persefahaman sejak usia awal. Seterusnya, yang kesembilan, agian infrastruktur yang dipengaruhi bias kaum mewujudkan kawasan terbiar dan kemiskinan relatif. Kriterisan tabir urus sentimen kaum sering dimanipulasi untuk mengalih perhatian rakyat daripada isu integriti dan korupsi. Seterusnya, diskriminasi kesihatan. Bias dalam sistem kesihatan mengurangkan kualiti hidup rakyat dan meningkatkan beban kos subsidi perubatan negara. Kelemahan diplomasi. Image perkauman merusakkan soft power Malaysia iaitu akan melemahkan pengaruh dan daya bandingan di peringkat global. Terusnya yang ke-13 ialah kerugian pelancongan. Hal ini akan menjejaskan citra Truly Asia yang akan menyebabkan kemerosotan pendapatan dalam sektor perkhidmatan dan hospitality. Yang ke-14, solidariti krisis yang lemah. Prasangka kaum akan melambatkan respon bantuan semasa bencana alam yang meningkatkan angka penderitaan nasional. Dan akhir sekali, pengabaian alam sekitar kegagalan mencapai konsekuensi kolektif untuk polisi kelestarian akan memburukkan kesan rasisme dalam sekitar terhadap ekosistem awam. Assalamualaikum. Saya Muhammad Ben Sukri dan saya akan membincangkan tentang pendidikan falsafah, moral dan dan civik. Malaysia merupakan negara berbilang kaum dengan kepelbagaian budaya, agama dan bahasa. Walaupun kepelbagaian ini adalah satu kelebihan, ia juga boleh menimbulkan salah faham dan konflik jika tidak diuruskan dengan baik. Oleh itu, pendidikan memainkan peranan penting dalam membentuk masyarakat yang harmoni dan bersatu padu. Pendidikan moral dan sivik bukan sahaja bertujuan menyampaikan ilmu akademik tetapi juga membentuk sahsiah dan akhlak pelajar. Melalui pendidikan ini, pelajar diajar untuk menjadi individu yang beretika, bertanggungjawab dan menghormati orang, orang lain. Hal ini penting untuk melahirkan warga negara yang mampu hidup bersama dalam masyarakat majmuk. Salah satu aspek penting dalam pendidikan moral dan sivik ialah keseimbangan jari iaitu jasmani, emosi, rohani, intelek dan sosial. Keseimbangan ini membantu pelajar menjadi individu yang sehat, stabil dari segi emosi, berpegang kepada nilai murni, berfikiran kritis serta mampu hidup bermasyarakat dengan empati. Konsep ini selari dengan prinsip-prinsip Rukun Negara. Pendidikan moral juga bertujuan melahirkan insan kamil iaitu individu yang lengkap dari segi sahsiah dan mampu memberi manfaat kepada masyarakat. Melalui pendekatan pembelajaran konstruktivism seperti aktiviti berkumpulan, projek dan kerja amal, pelajar dapat belajar bekerjasama, saling memahami dan menghormati perbezaan antara kaum. Nilai-nilai murni dan adab perlu diterapkan dalam semua mata pelajaran, bukan hanya dalam pendidikan moral. Pada masa yang sama, pelajar juga perlu menguasai kemahiran insaniah seperti komunikasi, pemikiran kritis dan penyelesaian masalah. Kemahiran ini membantu mereka menghadapi cabaran masyarakat berbilang kaum dengan bijaksana dan beretika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad bin Mehrul Azrin, nombor matrik BG 25110237. Kesimpulan berdasarkan kajian yang kami dapat pada kajian ini, kekauman adalah satu masalah besar yang menghalang kepada nasional Indonesia. Jika masa ini tidak ditangani secara serius, usaha untuk mencapai keharmonian sosial dan pembangunan negara akan terus terbantut. Oleh itu, setiap daripada kita harus memainkan peran dalam memastikan Malaysia kekal aman, adil dan bersatu padu. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih.